Kerajaan Perikatan Nasional yang memegang tampuk kuasa. Susulan gerakan politik kini mentadbir negara tanpa adanya semak dan imbang, menurut pemimpin PH Anwar Ibrahim. Dengan ketiadaan unsur penting itu, ahli politik veteran berusia 72 tahun itu berkata, PH tidak boleh menunggu sehingga PRU ke-15 untuk mengambil semula pentadbiran negara. Seperti dipetik Malaysia Kini, beliau membayangkan PH tidak akan mencetuskan pilihan raya mengejut tetapi sedang berusaha mendapatkan majoriti yang selesa di Dewan Rakyat sebelum membuat langkah seterusnya. Katanya, tentulah tiada harapan jika anda benarkan kerajaan terus mentadbir tanpa diawasi. Tiada semakan di Parlimen, media arus perdana tampak lebih tunduk dan ada gangguan terhadap masyarakat sivil, wartawan dan sebagainya. Katanya lagi, beliau fikir kita tiada pilihan selain memastikan perubahan berlaku lebih cepat dan tidak menunggu pilihan raya. Kerajaan PH tumbang pada Februari lalu selepas bekas timbalan Anwar Ibrahim PKR, Azmin Ali dan sekutunya serta Kem Bersatu yang menyokong Muhyiddin Yassin keluar daripada gabungan itu untuk membentuk PN bersama-sama UMNO, BN dan PAS dan disokong gabungan Parti Sarawak.